You suka sukan tak? Suka. I suka gila sukan. Okay, sukan apa? Sukan futsal. Oh, patutlah. Patutlah dia berlari-lari dalam fikiran I. Apa beza awak dengan 12 tengah hari? Beza saya dengan tak tahu apa? 12 tengah hari kesiangan tapi awak kesayangan. I rasa kan, I kena bagi tahu NASA lah. NASA that space company. Sebab ada lagi indah daripada bintang. What does lung say to each other? B? Tak sure apa? Apa? Lung pun cakap dengan each other lah, ke? Tak tahu. Okay. Oh, man. We belong together. Don't get me dirty.